hasil penyelesaikan tiga premis ni, kita mendapati terdapat barang-barang yang disiapkan tiruan yang terdiri daripada kasut dan selipar, ya, di mana telah disahki menggunakan perihal dagangan palsu, iaitu daripada jenama Puma, Nike, Adidas, Fila, Converse, Reebok dan Vans. Pasukan sebuah telah menyita barangan tersebut yang berjumlah 10,190 pasang dengan nilai sitaan sebanyak RM365,400. Jadi berdasarkan sebuah di atas, 3 kes telah dihasilkan bagi kesalahan di bawah Seksyen 8/2 Akta Perihal Dagangan 2011, dan setakat hari ini sejumlah 32 orang telah ditangkap dengan melibatkan 9 orang warga negara dan 23 orang warga asing.